filem Alien yang best untuk ditonton based on 5 kategori, iaitu emotional, komedi, action, klasik dan horror. Okey, kita pergi ke emotional dulu, iaitu filem E.T. the Extraterrestrial pada tahun 1982 dan Jadu atau Koimi Gaya pada 2003. Dua-dua filem ni dia ada persamaan tau, yang mana dua-dua alien ni dia tertinggal tanpa sengaja oleh kapal diorang tau dekat bumi. Dan budak ni tanpa sengaja juga terjumpa alien ni. Tapi yang beza untuk dua filem ni, seorang budak normal, seorang budak remaja yang autism. So alien ni dia dah jadi belaan untuk budak-budak ni lah. And alien ni pula baik dengan diorang. Dia ada kuasa tau. And kuasa alien ni kena atau diorang dapat absorb dekat budak-budak ni. So budak-budak ni dia boleh rasa apa perasaan alien ni. Lepas tu boleh terbang. Lepas tu boleh berlawan dengan orang jahat. Lepas tu main basketball tu pun diorang boleh terbang lagi. Dan satu lagi perbezaan dua filem ni, yang mana E.T. penceritaan dia cuma hanya setempat saja, satu tempat je. Kebanyakannya dia punya cerita dalam bilik budak kecil tu. Tapi untuk cerita Jadu ni pula, dia banyak tempat. Dia dekat rumah ada, dekat kawasan lapang, taman. Dia macam ada warna-warni sikit lah dekat situ. Tapi yang confirmnya, dua-dua filem ni pengakhiran dia memang sangat-sangat sedih. Filem Alien pun boleh buat kita nangis. Saya baru je nangis tengok cerita dua-dua ni. So korang boleh tengok filem E.T. ni dekat Prime Video. Tapi untuk cerita Jadu ni, saya tak dapat jumpa dekat mana-mana yang boleh tengok. Seterusnya, kategori komedi. Filem Alien komedi sebenarnya banyak. Tapi paling-paling komedi paling lawak adalah Paul. Memang saya cakap jujur dia happy, dia macam bodoh-bodoh. Bayangkan alien yang bentuk-bentuk alien, kita nampak alien yang pakai seluar pendek, yang hisap rokok. Lepas tu demand pula. Demand nak makan tu, minta ni. Dia macam, kau ni manusia ke alien sebenarnya? Lepas tu, dia pula boleh bercakap dalam bahasa yang kita faham. Which is English lah kan, yang kita boleh faham. Dah lah, alien tu perangai macam tu, macam bodoh-bodoh. Lepas tu cowboy pula lagi dua orang lelaki yang from England ni, yang minat pula buku komik yang space punya. Lakilah dia orang suka. Lepas tu pula yang dua orang lelaki ni pula sama juga bodoh-bodoh. Elok tiga-tiga. Dua manusia, satu alien. Alien ni pemikiran dia hanya pada sains. Dia tak more to God sangat lah. Lepas tu adalah seorang perempuan ni. Perempuan ni terlalu suci sangat. Orang kuat agama lah senang cerita. Tapi alien ni dia punya pengaruh kuat. Sampaikan perempuan ni daripada tak pernah buat dosa, terus nak buat dosa. Perempuan tu tak reti mencarut. Alien ni ajar perempuan tu mencarut weh. Perempuan tu daripada suci terus rosak terus. Tapi diorang ada plot twist pada hujung cerita ni. Tapi saya sarankan filem ni hanya ditonton oleh 16 tahun ke atas lah. Sebab ada scene-scene yang tak sepatutnya untuk ditengok untuk budak-budak. And korang boleh tengok filem ni dalam Prime Video. Kategori ketiga pula, iaitu kategori action. Filem Alien apa je? Battleship, Independence Day, Cowboy vs Alien, apa lagi? Tapi saya pilih Transformers. Siapa je tak kenal Transformers? Dari kanak-kanak sampailah orang tua. Semua orang tahu filem Transformers. Cakap je Transformers, diorang boleh tahu jalan cerita dia macam mana. So, kenapa saya pilih Transformers? Sebab satu, dia punya bergaduh antara dua puak. Dua-dua datang daripada planet lain, mai ke bumi. Diorang berebutlah satu cube ni untuk something-something lah kan. So kita boleh nampak lah bila diorang bergaduh ni, nampak sampai hancur bandar-bandar besar tu, sampaikan hancur-hancur betul lah. Sampai kita boleh feel kot-kot lah Megatron datang ke hancurkan, kita boleh feel benda tu. Last but not least, kategori klasik, iaitu Alien vs Predator. Filem ni paling epic pada 2004. Alien dan Predator kembali semula dan hidup semula selepas 100 tahun pada 2004. So kenapa filem ni best? Sebab kita boleh nampak dua alien, walaupun dua-dua ni alien, tapi ada perbezaan. Satu yang betul-betul alien yang bertelur, yang ada anak yang berlendir-lendir, kalau korang tengok geli weh. And lagi satu pula alien atau predator
yang seakan-akan manusia, yang tahu pasal teknologi, nak tahu macam mana nak selamatkan diri daripada alien yang jahat ni. So memang diorang bijak lah. So korang boleh nampak perbezaan dekat situ. And lepas tu, yang buat lagi menariknya, bila filem ni ada alien yang kecil yang orang panggil facehugger, ada anak masuk dalam perut manusia. So dia orang akan buat something atau pecahkan dalam perut tu lah. Benda tu boleh masuk, geli weh. Dia macam seolah-olah kita mengandungkan anak alien. And last kali horror category, famous one is It Chapter 1. Paling-paling famous, paling-paling orang suka sekali filem ni. Sebenarnya Pennywise ni, dia bukan manusia, so saya letak dia sebagai kategori alien lah, senang cerita. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab Pennywise memang ada mitologi dia sendiri. And filem ni, dia bukan sekadar filem seram. Ada turun naik emosional, dia ada geram, dia macam-macam perasaan ada. Lagi-lagi Pennywise yang dilakukan oleh Bill Skarsgård memang menjadi dengan gigi rabbit dia tu, dengan creepy smile-nya, dengan mata dia tu bukan mata CGI orang buat tau. Mata tu memang mata real dia buat sendiri. Eh bukan tu je, lakonan budak-budak ni pun memang menjadi yang menunjukkan reaksi sebenar dia orang. Eh kenapa saya cakap Pennywise ni alien? Sebab at the end, dia bukan besar tu je. Dia boleh jadi kecil and dia boleh besar sebesarnya and dia boleh buka mulut sebesar-besar yang boleh mempengaruhi seorang budak perempuan tu yang boleh tengok masa depan. Korang rasa filem alien yang mana rasa best and mana nak tengok? Cuba komen dekat bawah. Sementara tengah cari filem-filem alien yang best, korang layan dulu Snack Bising Cheese ni. Dapatkan dekat TikTok Shop dan Shopee MS Studio sekarang.